nak cerita tentang tajuk Mabni. Okey, tajuk Mabni dia agak banyak. Ada berapa tajuk Mabni? Bawah Mabni ada berapa? Bawah Mabni ada berapa? Siapa tahu? Tak tahu. Okey, bawah Mabni ada tujuh. Ada tujuh perkara yang awak kena tahu. Okey. So sekarang ni tolong sediakan buku yang awak dah salin tu. Okey, buku yang awak dah salin semua tu lah, fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amr, isim istifham, isim isyarah, apa lagi? Dhamair dan isim mausul. Okey, ada tujuh eh. Fi'il madhi, fi'il amr, fi'il mudhari', isim istifham, isim isyarah, isim mausul, dhamair. Ada tujuh. Okey. Dah ada dah buku. Dah Ustaz. Dah sedia? Dah Ustaz dah. Pen ada pen? Nak salin ada. Eh? Ada. Okey. Baik, sekarang cuba tengok isim fi'il. Kita tengok fi'il madhi dulu. Okey, tengok fi'il madhi dulu yang awak dah salin tu. Okey, fi'il madhi awak buat nota dekat atas dia. Buat nota dekat atas dia. Semua fi'il madhi adalah mabni. Nanti macam tu. Semua fi'il madhi adalah mabni. Mana fi'il madhi? Mana? Dah, salin dah. Dah Ustaz. Dah eh? Okey. Tak dengar dah beritahu. Nanti saya ulang balik. Okey, maknanya semua fi'il madhi. Okey, dah fa'ala, fa'ala, fa'alu, fa'ala, fa'alata, fa'alna, fa'alta, fa'antuma, fa'antum, fa'anti, fa'antuma, fa'antuna, fa'altu, fa'alna. Fa'alti, fa'antuma, fa'antuna, fa'altu, fa'alna. Okey, semua ni adalah mabni. Ha, okey, persoalannya sekarang. Apa maksud mabni? Apa maksud mabni? Dah belajar dah ni. Siapa ingat mabni tu apa? Tak ada? Tetap. Yang tetap. Yang tetap. Okey, bagus. Umi eh. Ya, yang tetap. Apa yang tetap? Apa yang tetap? Mabni tu tetap. So fi'il madhi tu mabni. Semuanya mabni. Semuanya tetap. Apa yang tetap? Kata asal. Apa dia? Tak dengar. Kata asal. Kata asal? Tak. Boleh berubah. Fa'ala boleh berubah. Dorobah. Boleh berubah zahabah. Boleh berubah qara'ah. Apa yang tetap? Kata nama khas. Ini fi'il. ni fi'il bukan kata nama khas. Semua fi'il madhi adalah mabni. Mabni maksudnya tetap. So ayat yang kita boleh sebutkan adalah semua fi'il madhi adalah tetap. Apa yang tetap? Jumlah. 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 Formula dia. Jumlah berubah. Formula. Formula. Formula tetap. Formula dia tetap. Ikut orang lah. Kalau orang nak buat macam ni boleh. Kalau orang nak buat lain pun boleh. Okay, dengar eh. Mabni tu maksud dia betul, kata Umi, tetap. Tapi sekarang ni awak kena tahu tetap dia dekat mana. Tetap dia dekat mana. So jawapan mabni adalah tetap di hujung kalimah. Di hujung kalimah. Faham tak? Maksudnya baris hujung dia sama. Tak boleh berubah. Oh, semua baris atas. Tak semua. Baris hujung. Baris hujung. Dengar tak? Baris hujung. Hujung mana? Kanan ke kiri hujung dia?
Hujung siri. Ni hujung yang ni ada tambahan. Ah, yang hujung tambahan ni. Okey okey. Jap. Yep. Ke sini pula ni. Ha ni, nampak ni. Fa'ala. Dia memang baris atas hujung dia ni. Tak boleh ubah. Fa'ala. Hujung dia ni memang alif. Alif ni mesti tanda mati. Macam tu. Tanda mati. Fa'alu. Ni pun sama. Dia mesti tanda mati di hujung. Dia tak berubah. Awak tukarlah syaroba. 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 Syarabu. Sama. Awak tukarlah Hamida. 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 Hamidu. Nampak tak dia ubah kat mana? Dia tak berubah kat mana? Dia mabni dekat mana? Dekat hu. Dekat hu jong. Faham tak ni? Hello, dengar tak ni? Ustaz, ulang balik Ustaz. Ulang balik, okay. Contohnya Ustaz bagi dua fi'il eh. Dua jenis fi'il. Yang pertama fi'il syaraba. Syaraba. Yang kedua fi'il hamida. Okay. Okay, syaraba dan hamida. Maksud mabni. Dengar elok eh. Maksud mabni adalah baris hujung yang tetap, yang tidak berubah. Apa maksud mabni? Baris hujung yang tetap. Okey, dalam fa'ala syaraba hamida, mana baris hujung? Laba. Okey, yang ni lab. Lamba, ni ba, yang ni dal. Dal. Okey. Sekarang ni fa'ala syaraba hamida sama tak fi'il dia? Sama. Maksud dia sama tak? Fa'ala syaraba hamida. Tak. Jawapannya tak. Tak. Fa'ala maksudnya buat, syaraba maksudnya minum, hamida maksudnya puji. Okey. Berbeza. Tapi baris hujung sama tak? Sama. Sama. Itu maksudnya mabni. Faham? Mabam ni baris hujung tak berubah, iaitu tetap. Contoh okay, lain, nak tak bagi. Faham, siapa nak buat fa'ala untuk syarabah? Okay, kalau syarabah, kat sini letak jadi apa? Syarabah, tambah alif. Syarabah, tambah alif. Okay, alif ni baris apa? Mati. Baris mati. Ha, bagus, baris mati. Sama tak dengan fa'ala? Sama. Hamida pula, siapa nak buat? Ha. Hamida. Hamida tambah alif. Tambah alif. Sama tak baris hujung dia? Sama. Nampak? Itu maksudnya mabni. Sama lah bawah ni. Syarabu hamid. Syarabat hamidat. Ustaz, maknanya kalau setiap tu hujung dia tu tambah alif, tambah yang hujung tu dengan tanda mati ya Ustaz. Ah, okey, contoh fa'alu jadi apa? Nah, Syamsul. Syaroba fa'alu. Kalau fa'alu jadi apa? Syaroba. Eh. Syarabu alif mati. Nah, macam ni. Bunyi dia pun lebih kurang sama syarabu. Okey. Kalau hamida jadi apa? Hamid tu tambah alif mati. Hamida tambah alif mati. Hamid tu baru alif mati. Okey, tengok eh yang hujung dia sama. Tu mabni. Faham tak? Kalau fi'il madhi semuanya mabni, maksudnya semua hujung dia ni semua ni. Ha ni apa lagi? Ta alif eh. Mi mati ni, semua ni takkan berubah. Tetap. Okey, ah tu untuk fi'il madhi.
Okay, masuk pula fi'il mudhari'. Okay, fi'il mudhari'. Okay, fi'il mudhari' tulis. Fi'il mudhari'. Tulis kat nota awak. Yang mabni dua je. Yang mabni dua je. Apa dia? Ni satu hunna, hunna yaf'alna. Okey, tulis hunna yaf'alna satu. Nampak tak? Okey, ni pertama mabni untuk fi'il mudhari'. Kejap. Okey, bukan dua, silap. Ah, salin dulu. Okey, hunna yaf'alna. Okey, kemudian yang kedua yang mabni adalah ni, antunna taf'alna. Antunna taf'alna. Antunna taf'alna. Okey. Dan yang ketiga, yang ni tak ada dalam ni. Yang ni awak tambah sendiri eh. Ustaz tulis. Okay, yang ketiga. Ustaz bilang tadi balik Ustaz. Apa dia? Yang balik. Nombor dua tu tak sempat nak salin. Ha, yang nombor dua. Oh, okay. Yang pertama hunna yaf'alna. Yang kedua antunna taf'alna. Yang kedua antunna taf'alna. Yang ni. Yang ni, ha ni. Siapa punya tim ni? Tim Syamsul dengan Umi eh. Minat PUBG ke? Background PUBG lah belakang ni. Okay, start. Okay, dah start. Okay, antunna taf'alna. Okay, satu lagi. Ni dah dua kan? Hunna yaf'alna dan antunna taf'alna. Okay, yang ketiga. Yang ketiga salin eh. Yang ketiga adalah bila dia sambung dengan nun penegas. Sambung dengan sambung. Tulis bahasa Melayu dulu. Sambung dengan nun. Eh, kenapa macam ni? Ha, nun penegas. Alamak, kenapa saya ingat ni? Asal ini sambung dengan nun penegas. Dah. Dah ke belum? Dah. Dah Ustaz. Dah Ustaz. Okay, dah, sambung dengan nun penegas ni yang ketiga. Okey. Apa contohnya? Awak contohnya huwa. Huwa yaf. Kalau huwa apa? Huwa yaf. Yaf'a. Huwa yaf'alu. Huwa yaf'alu. Okey, patutnya huwa yaf'alu. Tapi dia jadi, kalau tambah dengan nun penegas, buang tanda lam tu. Eh, tanda lam bari depan tu buang. Tambah nun bari atas. Yang lam tadi, tanda lam tadi, jadi baris atas. Nampak tak? Yaf'alna. Yaf. Alanna. Yaf'alanna. Okey. Macam ni. Huwa. Sepatutnya huwa yaf'alu. Tapi bila awak masukkan nun penegas, lam ni daripada bari depan jadi bari atas. Lepas tu nun penegas ni, dia memang macam ni. Nun sabdu baris atas. Dia memang macam tu. Salina. Oh. Dah. Okey. Dah. Sekarang ni cuba tengok nun penegas ni. Nun penegas ni kan. Okay, andai katalah kalau Ustaz bagi contoh berubah dulu eh. Okay, Ustaz bagi contoh kalau dia berubah. Okay, contohnya
apa ni apa ni huwa yaf'alu. Okey, kalau ana apa ana? Ana? Af'alu. Ana af'alu. Ana af'alu. Af'alu. Okay, ana af'alu. Okey, baik, kalau ana af'alu ni ustaz tambah satu huruf di depan ana af'alu. Buang ana lah. Okay, terus af'alu. Contoh ustaz nak tambah huruf an. Awak pernah dengar tak huruf an? An, alif, nun mati. Macam ni. Contoh eh, contoh. An ni, bila awak nampak ada an dan dia masuk dalam fi'il mudhari', an ni akan ubah. Dia akan ubah huruf hujung ni jadi baris atas. An af'ala. Okay, nampak tak betapa bahayanya an ni? Dia boleh merubah baris hujung fi'il mudhari' di sebelahnya. Okay, contohnya ustaz buat ayat ana uhibbu, saya suka an, saya suka pergi sekolah. Ana uhibbu adhab ila madrasah. Okay, kalau buat ayat macam ni, kita kena letak an di tengah-tengah. Okay, kena letak an di tengah-tengah. Kat sini. Ni uhibbu, saya suka. Adhabu maksudnya saya pergi. Ni fi'il mudhari', ni fi'il mudhari'. Awak kena pisahkan dia. Dia tak boleh ana uhibbu adhabu ila. Tak boleh. Salah. Dia kena letak apa? Kena letak dia kena letak an. Sekejap. Tengok ni. Mana nampak? Okey. So ana uhibbu an, letak an. Okey. Seperti mana sub baitu kat atas, lepas an nampak dia baris atas. Kan? So adhabu ni asalnya adhabu. Bila letak an sebelah ni, sebelum dia ni, dia jadi apa? Kelas. Dia jadi apa? An adha haba. An azhaba. Okey. An azhaba. Berubah tak huruf ba hujung tu? Berubah. Berubah. Dari segi baris. Berubah. Berubah dari sudut baris. So dia mabni tak? Tak. Sebab dia tukar baris. Sebab dia tukar baris. Tukar baris mati ya, Ustaz. Sebab dia tukar baris mati. Sebab asal dia baris depan. Azhabu. Bila ada an ni, dia jadi baris atas. So dia bukan mabni, dia tak tetap. Okay, faham eh? Faham. Okay, cuba tambah nun taukid, nun penegas. Ana az. Saya ni nak tambah nun penegas. Habana. Okay, tambah nun kan? Tambah nun baris atas. Baris atas ada apa? Atas. Ada sub. Okay. Sebelum nun tu baris apa? Atas. Atas. Okay, atas. Dia jadi apa? Az. Az. Azhaban. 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 Nah. Azhaban. Okay, bagus. Dia jadi azhaban. Okay, sekarang ni an. Nampak tak ada huruf bahaya, huruf an ni. Dia membariskan baris yang sebelah tu pada baris atas. Okey, ataupun dia berubah, dia mesti ubah fi'il mudhari' selepas tu pada baris yang lain, hujung dia lah. Okey, sekarang ni saya nak tanya. Ni mabni ke mu'rab? Azhabanna ni. Mu'rab. Siapa sebut ni? Sambung dengan nun penegas. Mabni. Mabni dalam fi'il mudhari' ada berapa? Ada dua. Satu. Dua.
dua. Ada dua ustaz, tak ada mati dengan baris atas. Tiga. Ah, tiga. Ah, tiga. Apa dia? Huna, Huna yang Anna ada mati. Huna yang Anna lagi. Huna Tafana. Huna ketiga. Sambung dengan fi'il mudhari' apa saja yang sambung dengan nun penekan. Ah, ada tiga. Okey. So sekarang ni ayat ustaz ni ana uhibbu an adhhaba adhabanna adhabanna ni dia tambah apa ni hujung ni nun penegas nah nun penegas mabni ke mu'rab mabni ubah mabini. Tak baris hujungnya tak maka tak ubah, maka dia akan stay adhabanna dia takkan berubah. Faham tak? Faham. Faham. Okay. So ni mabni lah ni. Okay, contoh saya buat ayat lain. Huna tadi apa? Huna. Kita ubah huna pula. Huna. Yuhibna. An. Yad. Yad. Hab na. Okay, nampak eh? Huna, saya tukar huna pula. Tadi ana. Huna yuhibna an yadhhabna. Okay, yadhhabna ni mu'rab ke mabni? Mu'rab. Mabni. Ni? Huna ni? Ni. Nampak tak? Yaf'alna. Yadhhabna. Sama lah. Mabni ke mu'rab? Mabni. Haa, mabni. Mabni. Mana tadi? Tahu. Nampak? Yadhhabna. Dia dalam bentuk mabni. Kan tadi ada tiga fi'il mudhari' mabni. So, sekarang ni saya sebut yadhhabna. Mabni lah dia. Haa, okay. So, ada tak nak ubah baris hujung ni? Dia dah duduk lepas an ni. Nak ubah tak baris hujung dia? Tak payah. Biarkan. Nah, biarkan sahaja. So jadi tetap sama yadhhabna. Jadi yadhhabna adalah fi'il yang mabni. Mabni. Faham? Faham. Tak faham ya tahu eh. Saya ulang lagi insya-Allah. Okey, dah tu fi'il mudhari'. Satu lagi tadhhabna. Samalah antunna tuhibna an tadhhabna ila al-madrasah. Walaupun letak lepas an, dia tetap tak berubah baris hujung. Okey. Seterusnya, apa lagi? Fi'il madhi, fi'il mudhari'. Yang ketiga, fi'il apa? Fi'il amma pun sama. Hujung dia tak berubah. Fi'il amma mana? Fi'il amma. Yang ini Haizat buat, tapi Ustaz tak bagi tunjuk sebab duk conteng macam ni. Okay, Haizat eh. Buat lawa-lawa sikit, boleh Ustaz tunjuk. So, Ustaz tunjuk lah yang ni. Ada warna-warni. Okay, ni fi'il amma. Fi'il amma, dia adalah mabni. Semua, tulis eh. Semua fi'il amma mabni. Semua fi'il amma mabni. Mabni. Okay. Mana mabni dia? Mana tanda dia mabni? Mati. Mati. Lepas tu kat belakang. Mati baris atas. Kat belakang hujung kali. Ni mati, mati. Dia pun sama alif ni eh. Baris mati. Ni pun sama baris mati. Dia takkan berubah. Sama ya mati ya. Walaupun lain. Sama macam ujung dia semua sama. Dia tak berubah. So ingat ini fi'il amma. Waktu dia mabni. Okay boleh. So yang lain pun sama. Kalau dhamir. Dhamir mana? Ya Allah tak nampak.
Domain tu apa domain? Apa maksud domain? Kata ganti nama. Ya, kata ganti diri. Kata ganti diri eh. Ha, ni domain ni. Ada tulis dah. Domain ataupun domain sama. Domain tu satu. Kalau domain tu jamak tiga. Tiga dan ke atas. Okey, inilah domain. Huwa huma hum hiya huma huna anta antuma antum anti antuma antunna ana nahnu. Semua ni domain. Okey, mana yang tak berubah? Semua. Ana. Ha, semua domain takkan berubah baris hujung. So kalau nahnu duduk sini nahnu, kat mana-mana dia duduk dalam ayat, dia tetap jadi nahnu. Dia takkan jadi nahni. Dia takkan jadi nahna. Tak ada. Ana, ana ni saya ni. Kalau awak letak kat dalam ayat ana dekat hujung ke, dekat tekah, dekat tepi ke, dekat atas, dekat bawah ke, dekat dalam ke, dekat luar ke, kat mana-mana awak letak ana ni, dia tetap akan jadi ana. Dia takkan jadi ani. Dia takkan jadi anu. Okey. Dia takkan jadi. Dia memang ana selama-lamanya. Faham tak? Faham. So domain tulis, kalau domain, semua domain adalah mabni. Semua. Ha, tulis kat situ, semua domain mabni. Okey, lagi apa lagi? Kita ada isim istifham, isim isyarah. Lagi ya, isim mausul. Ha, isim istifham, isim isyarah dan juga isim mausul. Semua tu, isim istifham, isim isyarah, isim mausul, awak tulis semuanya mabni. Semua eh, semuanya mabni. Nah, okey dah. So itulah pelajaran tentang mabni. Okey, boleh faham hari ni? Faham, Ustaz. Okey, kalau faham betul-betul, Ustaz nak faham, Ustaz. Kefahaman awak. Please. Okey. Ini kita jawab sama-sama. Okey, apa lagi isim mabni selain fi'il madhi? Lagi apa lagi? Fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' tak semua. Tu. Yang apa? Yang apa? Isi mausul. Sekejap, fi'il mudhari' loh. Fi'il mudhari' yang apa? Allah silap. Ha, fi'il mudhari' yang mabni ada tiga je. Mabni ada tiga je. Okey, ha, apa dia? Inna. Ha, yaf'anna. Okey, lagi. Antunna taf'alna. Ha, taf'alna. Okey, lagi. Penegas. Bila dia sambung dengan nun penegas. Penegas apa-apa saja boleh. Af'alu, naf'alu, huwa, huma, hum, semua boleh. Contohnya kita ambil af'alu lah. Af'alanna. Okey. Okey, ni dua. Fi'il mudhari'. Okey, lagi apa lagi? Apa lagi yang yang mabni? Fi'il mausul. Fi'il amma. Okey, lagi apa? Isim mausul. Isim mausul. Isim mausul. Lagi? Isim isyarah. Isim isyarah. Sekejap. Isim isyarah. Lagi awak kata dome. Okey, dome. Dome ataupun domain sama kan, dome. Ada lagi tak? Isim istifham. Ah, okey, isim istifham. Isim istifham. Isim istifham ni yang tata isim istifham ni mana? Yang min ma aina tu kaifan mata. Cari lagu dia. Kata soal. Ah, yalah, cari lagu dia. Saya lupa dah. Kau awak tak tahu lagu dia? Ada kan? Ustaz tak main lagu-lagu.
kam berapa man siapa? Oh, ada. Ha, ada. Eh, pernah bagi dah. Kam berapa man siapa? Lima dah kenapa mak apa? Kaifah macam mana? Mata bila? Aina mana? Hal adakah? Itu lagu isi-misi faham tu. Semua tu mabni. Okay. Isim isyarah tahu tak? Isim isyarah ini. Ini. Semualah ini. Hadha, hadhani, hadhihi. Haulai, hatani. Zalika, zanika, tilka, ulaika. Semua tu adalah isim isyarah. Yang ini. Yang maksud dia ini. Hadhihi madrasah. Hadha talibun. Hadha, hadhihi tu adalah isim isyarah. Okey, ada lagi tak yang mabni? Tak ada dah. Okey, tak ada dah. Okey, siapa nak tolong jawab wakil kelas? Nombor satu. Ishtadat az-zahmatu fit tariq. Mana dia mabni dalam ayat ni? Ishtadat. Ishtadat. Izani. Okey, ishtadat. Ishtadat ni apa Izani? Mabni. Ayalah dia mabni dia apa? Masuk ustaz. Kan mabni ada banyak. Ada fi'il madhi, fi'il mudhari' yang bersambung dengan nun penegas ataupun fi'il mudhari' yang apa? Yaf'alna ataupun taf'alna, ada fi'il amah, ada isim mausul, ada isim syarat, ada dhamir dan ada isim istifham. Okey, istadat ni apa? Daripada banyak-banyak ni. Dia apa? Ingat tak tambah ta maftuhah di belakang? Ingat. Dia jadi. Apa dia? Tanda ta yang terbuka mati. Fi'il madhi. Ya, fi'il madhi. Fi'il madhi. Okey, bagus. Kita letak warna merah sebab dah settle. Okey, so yang ni fi'il madhi. Istadat. So, istadat ni mabni sebab dia fi'il madhi. Okey, nombor dua. At-ta'minu yasunanna as-sa'iqin. Siapa nak jawab? Yasunanna. Oh, Daniel Faris. Yasunanna. Okey, yasunanna ni apa? Fi'il mudhari'. Yang? Fi'il mudhari'. Tak semua fi'il mudhari' mabni. Fi'il mudhari' mabni yang disebabkan disebabkan dia cantum nun penegas. Nun penegas. Okey, bagus. Hebat dah 3K ni. Kejap. Merahkan dia. Okey, so saat tak sini. Yasunanna ni dia adalah fi'il mudhari' yang cantum dengan nun penegas. Okey, yasunanna eh. Baik, nombor 3. Ya sa'iqu ihdhar 'indal qiyadah. Mana mabni? Jumpa tak? Dar, ihzar. Apa Umi? Ihzar. Al-Qiyadati. Betul, kata Umi ihzar, betul. Tapi dia apa? Dia punya elama. Bagus, dia punya elama. Hebat. Okay, hebat. Hebat Umi eh. Dia fi'il ama. Okay dah. Tu dapat dah jawapan. So, ihzar ni fi'il ama. Daniel Faris kata qiyadah. Tak, qiyadah ni boleh berubah. Qiyadah ni lepas indah dia jadi qiyadati. Kalau ustaz ambil qiyadah ni, ustaz letak dekat awal, dia jadi qiyadatu. Kalau ustaz letak qiyadah ni dekat sebelah ya ni, ya ni, sama juga jadi qiyadatu. Okay, dia boleh berubah. So fi'il amar ni, ihzar, dia mabni. Okay, seterusnya soalan yang berikut.
mana dia mabni? Siapa nak bagi tahu? Hum yarkabuna naqilatir rukubi. Dia ada ma'il. Okey, Syamsul. Syamsul ada Syamsul? Ya. Ha. Ada sah ada. Mana Syamsul yang pandai? Mana mabni? Ha, ya. Apa yang yang ni? Yang ada tanda mati Ustaz. Tinggal ni je. Ha, tinggal 1 2 3 4. Domain ke isim mausul ke isim isyarah ke isim istifham? Mana dia? Mana yang mabni? Ha. Home Ustaz. Home. Ihzar. Dia apa? Home PL. PL madani. Eh. Dia home ni mabni. Sekejap lobby. Dia apa? Ha. Dia jenis dia apa? Maksud Ustaz? Okay. Macam ni lah macam ni. Istadat dia mabni. Okay, dia jenis dia adalah fi'il madhi. Yasunanna dia mabni. Jenis dia adalah fi'il mudhari yang sambung dengan nun penegas. Ihzar adalah mabni. Jenis dia adalah fi'il amar. Hum apa? Hum mabni. Ah, dia apa? Isim. Dia masuk kat mana ni? Daripada 1 2 3 4. Ah, mana? Isim mausul. Isim mausul apa? Isim mausul kelas? Alladhi, alladhina, alladhani, allati, allati, allai, allai. Sebab tu satu rafal. Okay. Kenapa saya minta hafal banyak-banyak domain, kena hafal isim mausul, nak kena hafal isim isyarat. Sebab ingat. Soalan ni soalan ni nanti dia takkan bagi tahu awak apa dia isim mausul, apa dia domain, tak ada. Awak yang kena hafal. Ha, tu so hafal. So home ni apa home? Syamsul. Ad-Dhamma'in. Ad-Dhamma'in. Macam ni lagu domain. Settle soalan yang keempat. Dan soalan terakhir, siapa nak jawab? Alisha ada Alisha. Adisa Lisa. Ya, saya. Okey, Alisha, untuk soalan terakhir. Mana mabni? Ufadzilu rukuba hadhihi sayyarah. Mana mabni? As-sayyarah. Hadihi. Ya ke sayyarah? Hadihi. Hadihi. Isim syarah. Sayyarah tak ada duduk mana-mana. Okay. Sayyarah dia bukan dia bukan isim istifham, dia bukan isim isyarah, dia bukan isim mausul, dia bukan dome, dia bukan fi'il amar, dia bukan fi'il mudhari' yang tiga ni, dan dia juga bukan fi'il madhi. So jawapan dia apa? Hadhi lah. Bagus. Hadhi isim isyarah. Isim isyarah. Alisha, jawapan dia apa? Oh, Alisha. Isim isyarah. Hadhi. Jawapan dia hadhi. Okay. Hazihi. Hazihi ni apa?
Isim? Isyarah. So tinggal isim istifham dan isim mausul. Tak ada dalam soalan. Okey. Faham tak setakat ni tajuk mabni? Faham. Ustaz. Sebab tu Ustaz suruh apa? Ha. Hafal. Supaya awak boleh tahu oh ni mabni. Ini senang. Tak. Apa saja yang selain daripada fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amal, dhamma, isim isyarah, isim istifham dan isim mausul selain daripada ni yang tu mu'rab. Faham? Faham. Selain daripada ni tu mu'rab. Ha, tu je cara dia nak tahu. So, hafal isim mabni ni sahaja. Sebab isim mu'rab sangat banyak. Sorry Ustaz lambat. Ha, ya. Yeah. Nanti okey. Baik. Jadi kerja rumah awak senang je. Awak Ustaz akan bagi ni PowerPoint ni, Canva ni Ustaz bagi dalam group. Awak tinggal salin, kemudian awak highlightkan apa ni? Highlightkan mana perkataan yang mabni. Lepas tu awak tulis jenis apa. Faham tak? Ustaz. Okay. So fi'il madhi. Ni fi'il madhi. Fi'il mudhari' ya sunanna saja. Fi'il amar ihzar, dome hum dan isim isyarah hadhi. Tu je. Dah salin. Salin lah tinggal lah. Tinggal salin dah. Lepas tu menyembah. So hari ni kerja tu je. Okay, Ustaz. Okay. Kita ada masa lagi 5 minit. So nak rehat ke nak buat kerja tu pulang lah. Okay, insyaAllah kita tangguh kelas kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih.